يدير لنا لا تحكلي فينا بخيف ولا تحكلي فينا نحكي Good. Ne kadar?
Baru kata sempat aku dia bijak marah. Di mana jadi nak dapat kata bisu jadi. Naik kisah itu. Bila bisu boleh mah? Lama. Masih lagi abah dah hilang itu. Margarita dah tak kau margarita. Atau tak boleh lah margarita. Barang ni barang. Nampak tu alak. Tu jangan buat apa. Jadi tu pun ada apa. Abi sistem nanti baru kering. Nampak dari jauh. Dekor rumah cuma dewan, kalau memang
dónde la media mora, yo te voy a sacar tu hipoteca. Come. Tinta. No has probado el chocolate. Kasangurniko. Yar meri mungam rakus. Munga kuli dugati. Ugati. Я уже не знаю, что вы видите. А.